Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan pertama sekali kita manjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian di dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah taala, sebelum kita sambung pengajian ini pada hari ini, cuma sedikit ulang kaji apa yang kita membicarakan sebelum ini. Maka kita masih berada dalam bab berkenaan dengan solat ini jamaah. Dan penulis ini sebelum ini membicarakan yang ini tentang daripada perkara-perkara yang menjadi sebab solat makmum ini boleh menjadi batal kalau sekiranya batalnya solat imam. Dan bila memberikan misal, kalau sekiranya makmum melihat najis yang jelas, misalnya yang ada pada baju imam sedang imam sedang melakukan solat, maka ini adalah daripada perkara yang diwajibkan bagi makmum untuk niat ini mufaraqah. Akan tetapi berkenaan dengan hadas tidak diwajibkan. Yakni kalau sekiranya makmum melakukan solat bersama imam dan ternyata imam tidak ada wuduk misalnya, dan dia mengetahui ini selepas solat, maka ini tidak ada masalah. Solat makmum ini masih dikirakan ini sebagai sah. Dan selepas itu juga kita membicarakan berkenaan dengan dibolehkan seseorang itu melakukan solat sunat di belakang solat fardu, dan solat fardu belakang solat sunat, solat qadaan belakang solat adaan, solat 2 rakaat di belakang 4 rakaat, 4 rakaat di belakang 2 rakaat. Maka ini semua dibolehkan, yakni sah ini solat sedemikian rupa. Dan berkenaan dengan melakukan solat di belakang seorang yang fasik, ini hukumnya makruh, akan tetapi solatnya merupakan ini solat ini yang sah. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan teruskan daripada mana kita berhenti, dan kita akan kembali kepada kitab Umdatus Salik. Ini yang kita telah sampai ini kepadanya pada hari ini. Penulis ini mengatakan faslun. Dia mengatakan yakni faslun syurutul qudwati wa adabuha. As-sunnatu an yaqifa az-zakarani fasa'idan khalfal imam. Ini pertama sekali penulis mengatakan sunnah ini hukumnya kalau sekiranya ada 2 lelaki zakaran, maka kedua-dua mereka dan lebih daripada 2, yang ni fasa'idan, yang ni maksudnya kalau 3, 4, 5 dan sebagainya, maka mereka melakukan solat di belakang imam. Jadi kalau kita ada jemaah 3 orang misalnya, 1 orang menjadi imam, 2 lelaki yang ni mereka berdiri yang ni di belakang imam. Manakala kalau sekiranya hanya seorang sahaja, maka dia berdiri di sebelah kanan imam, bukan di belakangnya. Jadi saya rasa ramai jemaah tidak ada masalah. Kita rasa ini perkara yang ramai orang ini mengetahuinya. Jadi apa yang disunatkan adalah bagi makmum yang satu ini, dia berdiri di sebelah kanan imam. Fa in jaa akhar, kalau sekiranya makmum yang kedua datang, ahrama an yasarihi, maka dia melakukan takbiratul ihram di sebelah kirinya imam, summa yata'akharan, dan selepas itu kedua-dua makmum mereka bersama ke belakang dan melakukan saf ini di belakang imam. Wa illa taqaddamal imam, kalau sekiranya tidak dapat melakukan sedemikian, maka imam yang ni dia pergi yang ni ke hadapan. Jadi maksudnya di sini ada 2 cara di sini. Cara yang pertama adalah kedua-dua makmum, yakni mereka ke belakang. Cara yang kedua adalah imam ke depan. Jadi sama ada kedua-dua makmum itu ke belakang ataupun yakni imam itu ke depan. Ini kalau sekiranya makmum yang kedua datang lambat. Yang mana makmum yang pertama melakukan solat di sebelah kanan imam, datang yakni makmum yang kedua, maka dia berdiri di sebelah kiri imam, dan selepas itu mereka kedua-dua yakni ke belakang. Dan imam yakni kita mengatakan pergi ini, ataupun imam ini pergi ke depan. Misalnya kalau belakang tempat sempit, tidak ada tempat ini bagi makmum,
untuk melakukan saf yang ini di belakang, maka dalam keadaan seperti ini disunatkan bagi imam yang ini untuk kedepankan, yang ini beliau yang ke depan. Kalau sekiranya makmum itu tidak dapat ini melakukan pergi yang ini ke belakang. Jadi ini adalah berkenaan dengan solat ini jamaah, yang mana kalau sekiranya ada satu makmum ataupun ada dua makmum, maka penulis ini memulakan fasal ini dengan membicarakan tentang perkara ini. Tapi biasa apa yang kita lihat yang berlaku di masjid kita, satu orang misalnya datang lambat, dia lihat ada imam dan makmum sedang melakukan salat. Jadi biasa ini kesilapan yang sampai hari ini berlaku. Ini satu kesilapan yang mana makmum yang kedua ini dia tap ini makmum yang pertama. Makmum ini yang kedua ini dia tap ini makmum yang pertama. Baik, ini saya mengatakan ini adalah satu kesilapan. Kenapa kesilapan? Sebab kalau kita melakukan sedemikian, makmum ini kesian dia ke belakang, dan yang makmum yang kedua belum lagi masuk salat. Jadi kalau sekiranya dia ke belakang, maka kita telah memaksanya berdiri seorang diri di dalam saf. Maka ini dalam mazhab al-Imam Syafi'i makruh hukumnya tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Jadi kita menjadi sebab ini dia terjebak dalam masalah ini. Dalam mazhab Hanbali batal ini salat kalau sekiranya seorang makmum berdiri seorang diri dalam saf. Ini juga nanti insya-Allah kita akan membicarakan, penulis selepas ini akan membicarakan tentang masalah apabila makmum berdiri seorang diri di dalam saf. Jadi cara yang betul jemaah sekalian adalah kita takbir dahulu baru kita tap. Kalau sekiranya kita nak melakukan sedemikian. Tetapi yang lebih afdal kita melakukan seperti mana disebutkan oleh penulis ini di sini. Yang ni kalau kita datang lambat, kita berdiri ini di sebelah kiri imam. Dan kita ke belakang yang ini bersama, ataupun imam ke depan. Wa in hadara rijalun wa sibyanun wa nisaun taqaddama rijal summa sibyan summa nisa wa taqifu imamatun nisa'i wasatuhun. Kalau dia mengatakan kalau sekiranya ada lelaki, kanak-kanak, wanita, sekarang macam mana yang ni? Lelaki, kanak-kanak, wanita, maka di belakang imam lelaki, di belakang lelaki kanak-kanak, di belakang kanak-kanak lelaki, wanita. Jadi maksudnya di sini adalah jemaah wanita yang paling belakang sekali, jemaah kanak-kanak di belakang jemaah, di belakang yang ni imam. Jemaah kanak-kanak di belakang yang ni jemaah lelaki. Dan kalau sekiranya wanita-wanita yang ini melakukan salat jemaah, maka imamnya berdiri di sebelah tengah mereka. Di sebelah tengah. Ini maksudnya di sini adalah mereka tidak ke depan. Imam bagi wanita ini tidak ke depan, seperti mana imam yang ini lelaki yang ini ke depan. Jadi di mana yang ini imam ini bagi wanita ini berdiri, imam yang ini wanita ini berdiri yang ini dalam saf yang ini yang sama, cuma dia ke depan sedikit. Jadi ini kita mengatakan apa yang ini yang disunatkan ini bagi wanita dalam melakukan salat jamaah. Jadi saya rasa tidak ada masalah, ya, kita boleh faham insya-Allah. Selepas itu penulis mengatakan wa yukrahu an yartafi'a mawqiful imami 'alal ma'mumi wa aksuhu. Makruh hukumnya kalau sekiranya imam ini berada di atas, makmum berada di bawah. Yani imam ini dia solat ini atas stage misalan. Imam berada di sebelah atas, makmum ini berada di sebelah bawah. Hukumnya adalah makruh, ataupun terbalik. Imam yang ini di sebelah bawah, makmum ini di atas. Di atas. Maka asal hukumnya makruh, melainkan kalau sekiranya imam nak mengajarkan kepada makmum bagaimana nak melakukan salat, sebab ini pernah dilakukan Nabi SAW. Beliau yang ini menaik ke atas mimbar dan beliau melakukan salat ini atas mimbar, dan selepas itu menerangkan kepada para sahabat yang beliau melakukan sedemikian untuk mengajar mereka bagaimana nak melakukan salat. Ini sebab mereka baru dalam Islam. Jadi kalau sedemikian maka tidak ada masalah. Ini yang penulis ini mengatakan illa ayyuridal imamu ta'limahum af'alas salah. Kecuali kalau imam yang ini mahu mengajar kepada makmum perbuatan salat. Au yakunal ma'mum muballiran, ataupun yang ini makmum dia adalah muballir anil imam. Yang ini misalnya zaman dahulu kita ada muballir, yang mana jamaah kalau besar misalnya kita ada muballir di tengah-tengah jamaah. Jadi imam mengatakan Allahu Akbar, dia mengatakan Allahu Akbar, supaya jemaah di belakang ni dapat dengar. Kalau tak mereka tidak mendengar takbir. Maka bagi orang ini tidak ada masalah kalau sekiranya dia berdiri
berdiri di bahagian yang atas. Sebab di sini kita mengatakan ada maslahat supaya dapat sampai ini kepada jemaah yang lain takbir. Lakin idza kana fi ghairi masjid, tapi kalau kedua-dua imam dan makmum di selain masjid. Jadi sebelum ini penulis membicarakan tentang dalam masjid, makruh hukumnya. Dalam masjid, imam dan makmum kita mengatakan melakukan salat, imam yang ini tidak atas mereka dan mereka tidak yang ini atas imam. Ini dalam masjid. Kalau sekiranya di luar masjid, dia mengatakan lakin idza kana fi ghairi masjid, kedua-dua imam dan makmum melakukan solat di selain masjid, wajaba an yuhadhi al-asfalul a'la bi ba'di badanihi bi syarti i'tidalil khilqah. Yani di sini penulis ini mengatakan diwajibkan bagi imam dan makmum sekurang-kurangnya mereka mesti kena satu dengan yang lain. Kalau sekiranya imam berada yang ini di atas dan makmum berada di bawah. Jadi mungkin saya gunakan ini ya. Jadi kalau kita lihat ini, ya. Ini nak kena demonstrate ini baru senang faham. Jadi sekarang ini kalau kita lihat ini di sini, cuba kita bayangkan. Ini adalah imam, ini adalah makmum. Kalau sekiranya imam ini berada di atas, makmum berada di bawah. Yang mana kalau sekiranya makmum itu dia pergi di arah imam, sebahagian daripada badannya kena kepada bahagian imam. Yang ini maksudnya imam tidak terlalu tinggi begini. Kalau imam ini tinggi begini, makmum yang ini di bawahnya dan kita mengatakan dia tidak kena, maka ini yang penulis ini mengatakan diwajibkan muhadhah. Muhadhah maksudnya di sini adalah mereka mesti kalau sekiranya makmum yang ini pergi ke arah imam, maka dia akan kena yang ini kepada imam. Ini syaratnya. Ini kalau sekiranya mereka melakukan salat di selain masjid. Yang ini misalnya di padang pasir, ataupun yang ini di dalam madrasah misalnya, ataupun yang ini di dalam bangunan misalnya. Maka ini yang dimaksudkan ini oleh penulis. Yang ini bawahnya mesti kena kepada sebahagian daripada atasnya. Ini yang dia mengatakan ayyuhadiyal asfalul a'na bi ba'di badanihi. Sebahagian daripada badannya akan yang terkena bi syartil i'tidalil khilqah, dengan syarat yakni makmum ini tidak terlalu pendek. Makmum ini tidak terlalu pendek dan tidak terlalu tinggi. Sebab kalau makmum kita mengatakan terlalu pendek ini misalan, maka perkara yang ini seperti ini mungkin hukumnya ini berbeza pada orang yang biasa. Jadi maksudnya di sini kalau kita takdirkan tinggi bagi makmum ini, dia adalah ketinggian yakni yang biasa, tidak terlalu tinggi dan juga tidak terlalu pendek. Kalau sekiranya imam pula yang ini berada di bawah, makmum ini berada di atas, pun sama juga, dia mesti ada muhadhah. Dan disyaratkan juga yang ini bila kita melakukan takdir seperti ini, imam tidak terlalu pendek dan tidak terlalu tinggi. Maka ini adalah daripada kewajipan syarat ini di dalam solat jamaah. Dan saya ingin mengatakan, mungkin kita bagi mereka yang mengikuti, yang ada kitab, kita tulis ini di sini. Sebab di sini penulis ini menukilkan pendapat yang bukan mu'tamad. Penulis ini Ibn Naqib di sini dia menukilkan ini pendapat yang bukan mu'tamad dalam mazhab. Jadi kita tulis ini di sini pendapat yang mu'tamad sah salat mereka. Pendapat yang mu'tamad tidak diwajibkan. Yang ini pendapat yang mu'tamad kalau sekiranya misalan bisa lagi sekali ya. Kalau sekiranya misalan imam dan makmum, ini imam, ini makmum, mereka melakukan salat ini dalam bangunan misalan. Imam ini berada di atas, makmum berada di bawah begini. Seperti imam di atas tangga, makmum di bawah tangga misalan. Jadi dia tak sampai, nampak tak? Dia tidak sampai. Makmum ini bawah gini. Pendapat mu'tamad dalam mazhab Syafi'i sah salat mereka. Tidak diwajibkan, yakni muhadhah. Tetapi yang ini disunatkan. Ini adalah pendapat yang mu'tamad. Cuma penulis ini di sini dia menukilkan pendapat yang tidak mu'tamad ini di dalam mazhab. Jadi kita ada khilaf ini dalam mazhab Imam Syafi'i berkenaan dengan adakah muhadhah di sini diwajibkan ataupun yang ini tidak diwajibkan. Maka pendapat ini yang mu'tamad, ia tidak diwajibkan. Jadi harap ini bagi mereka yang mengikuti, bolehlah antum ini tulis ini di sini. Ini adalah daripada perkara yang disebutkan oleh penulis, tetapi pendapat yang mu'tamad berbeza dengan apa yang disebutkan ini oleh penulis ini di sini.
Selepas itu beliau mengatakan, waman lam yajid fi saffi furjatun ahrama. Barang siapa yang tidak mendapatkan tempat yang di saf, maka summa yajzibu li nafsihi wahidan minas saf liyaqifa ma'ahu. Ini yang seperti mana tadi saya mengatakan, kalau sekiranya makmum berdiri seorang diri di dalam saf, misalan satu orang ini masuk ke dalam masjid, dia mendapati saf yang pertama sudah penuh. Jadi dia seorang diri di belakang saf, dia berseorang diri pada saf yang kedua. Ini yang seperti mana tadi kita mengatakan, yang ini kalau kita nak tarik ini makmum, kita mesti memastikan kalau dia seorang diri, maka kita melakukan takbir ini dahulu, ataupun kita melakukan takbiratul ihram ini di sebelah kiri imam, seperti mana saya mengatakan tadi. Baik, bagaimana pula kalau sekiranya sekarang saf yang pertama semua dah penuh dan kita nak melakukan solat sekarang? Jadi caranya adalah kita melakukan takbir dan selepas itu kita tarik. Takbir dan tarik. Jadi kita kena faham ini tertib ini. Takbir baru tarik. Nampak tak? Jadi penulis ini mengatakan di sini ahrama summa yajzib. Dia melakukan takbiratul ihram, selepas itu yakni dia yajzibu. Yajzibu yakni maksudnya dia menarik wahidan minas saffi liyaqifa ma'ahu. Kenapa yakni dia menarik salah seorang daripada makmum ini dalam saf, supaya makmum itu dapat berdiri bersama dengannya pada saf yang kedua. Apa sebabnya? Sebab ada hadis Nabi SAW, Nabi melarang kita melakukan solat sendirian dalam saf. Nabi melarang kita melakukan solat ini sendirian di dalam saf. Maka di sini dalam mazhab Syafi'i makruh, dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal tak sah solat bagi makmum yang berdiri sendiri di dalam saf. Kita ada khilaf yang ini di antara mazhab Syafi'i, mazhab Hanbali sebagai misal. Tapi dalam mazhab Syafi'i kita mengatakan makruh, akan tetapi solatnya sah, dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah, itu saja. Jadi apa yang kita nak kena buat adalah kita menarik satu orang daripada saf yang pertama. Biasa di Singapura misalan apa kita buat, kita elakkan. Biasanya saya tengok ada orang yang dia dah sampai saf, dia tengok tak ada orang dalam saf, dia tunggu dulu. Ini mudah-mudahan ada jemaah misalan datang. Itu pun kalau kita dengar misalan ada orang tengah ambil wuduk ke, ataupun ada orang yang nak masuk. Kalau sekiranya betul-betul ini tidak ada, maka kita cuba. Cuma masalahnya siapa yang kita nak tarik. Jadi biasanya ulama kita mengatakan tarik mereka-mereka yang berdiri di belakang imam. Sebab kebiasaannya orang yang berdiri belakang imam ni insya-Allah dia ada ilmu. Biasanya. Tapi zaman sekarang ni wallahu alam, ini ada orang ini kadang-kadang kita pergi masjid misalan, budak kecil ini sebelah Bilal. Ini adalah perkara yang tidak sepatutnya. Tidak sepatutnya ini berlaku. Ada hadis Nabi SAW ini mengatakan, kedepankan ulin nuha minkum, kedepankan mereka-mereka yakni yang sudah baligh, sudah berakal, yang faham ini tentang hukum ahkam. Kalau sekiranya ada jemaah lambat misalan, boleh menarik mereka dan sebagainya, dan mereka mengetahui bagaimana apa yang mereka nak kena buat. Jadi biasanya kita lihat kepada mereka yang berdiri di belakang imam. Kita lihat mereka misalan, kalau ada jemaah yang kita kenal misalan, kita tahu orang ni faham masalah ini, maka kita pun berdiri di belakangnya, kita takbir Allahu Akbar. Selepas itu kita menggunakan tangan dengan perlahan, kita memberikan isyarat ini kepadanya yang kita mahunya untuk berdiri belakang bersama kita. Jadi kalau dia memahami ini masalah ini, maka dia akan kebelakangkan dirinya dan dia akan berdiri bersama kita, dan dia akan mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini adalah perkara yang membantu bagi makmum yang lain. Jadi insya-Allah taala kita berhenti di sini disebabkan masa. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.